Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Malaysia Kini. Kes seleweng RM92.5 bilion, silakan siasat tapi jangan jadikan hela politik, kata Ahmad Faizal. Timbalan Presiden Bersatu Ahmad Faizal Azumu berkata, SPRM perlu menyiasat secara menyeluruh berhubung kes membabitkan penahanan seorang ketua bahagian Bersatu Wilayah Persekutuan. Ini berlaku selepas Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki mengesahkan penahanan seorang lelaki berusia 42 tahun berhubung dakwaan penyelewengan RM92.5 bilion yang diperuntukkan untuk pakej rangsangan ketika pandemik COVID-19 sewaktu pentadbiran terdahulu. Menurut laporan Desta, Ahmad Faizal berkata dia berasa pelik mengapa kes itu dikaitkan dengan parti dan presidennya. Ya, siasat kes itu, tetapi ia tidak sepatutnya menjadi hela politik untuk memburukkan pentadbiran terdahulu. Terdapat ramai ahli parti yang rapat dengan presiden termasuk saya sendiri. Saya percaya presiden parti tidak melakukan kesalahan, namun biarlah SPRM menyiasat kes itu, katanya.